Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pada Amanz.my. Hari ini kita ada anak pertama untuk laptop terkini daripada Acer, iaitu Acer R7. Acer R7 jika anda perasan pada bahagian belakangnya agak aneh, ini adalah kerana laptop ini berbeza dengan laptop-laptop yang ada di pasaran sekarang kerana ia boleh berubah kepada empat bentuk. Inilah bentuk pertama, iaitu bentuk default untuk laptop di mana anda buka dan ada screen dan ada papan kunci. Dan jika anda perasan, touchpadnya terletak di bahagian atas bukan di bawah. Inilah kerana jika anda menggerakkan screen ke hadapan, laptop ini sekarang berfungsi seakan-akan sebuah desktop. Skrin sebesar 15.6 inci ini adalah touchscreen dengan 10 poin sentuhan dan juga resolusi Full HD 1980x1090. Kemudian ia boleh berubah lagi kepada mode anda pusingkan ke belakang. Jadi jika anda melakukan kerja di sini dan anda mahu menunjukkan hasil kerja anda kepada teman di bahagian sana, ia berlipat sekali lagi. Anda juga boleh membiarkannya pada mode begini jika anda mahu melakar seperti meja. Dan mode terakhir ialah mode tablet, di mana jika anda menolak skrin ke bawah, dan ia sekarang menjadi sebuah tablet. Dari segi spesifikasi, Aspire R7 diperkasakan dengan pemproses i5, RAM sebanyak 8GB, muatan dalaman sebanyak 1TB, menggunakan grafik kad Intel S4000. Jika kita lihat rupa fizikal pula, jikalau dia terdapat engsel yang besar, pada bahagian kanan terdapat slot untuk USB 2.0, slot untuk SD card, butang kuasa, butang suara. Dan kita tengok pada bahagian kiri pula, terdapat slot untuk phone kepala, dua slot untuk USB 3.0, HDMI dan juga apa ni, kami pun tak pasti. Pada bahagian bawah pula terdapat speaker. Dan jika saya katakan tadi, bila anda flip screen tadi untuk memberi orang lain mendengar, melihat apa kerja anda, speaker ni akan flip secara automatik apabila anda memutarkan screen tu. Jadi dia akan tetap left and right seperti speaker stereo yang sebenar. Skrin sebesar 15.6 inci ini, jika anda boleh lihat, adalah besar. Dan engsel yang diberikan, yang disertakan pada Acer R7 ini adalah sangat sangat tegap. Dan kami mendapati laptop ini mungkin agak berat. Jika anda mahukan laptop yang ringan, mungkin ini akan menyebabkan anda sakit belakang kerana ia seberat 2.4kg. Jika boleh lihat bahagian kemasan belakang pula, terdapat ruang udara. Jadi, ini sahaja untuk kali ini. Pandang pertama untuk Acer R7, sebuah ultrabook yang boleh berubah kepada empat bentuk bergantung pada kegunaan. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video pada Amanz.my, sila langgan di channel kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.